Betul ke dia ajak main taman malam-malam? Ya. Cakap apa? Tapi yang cik Tan datang, dia cakap macam, Hatoi, kenapa awak duduk kat saman tu orang ni? Janganlah main malam. Aduh. Tapi ada hantu. Bah, dia ada. Lepas tu lah orang kecil lari. Ah, dia lari. Dan kawan dia tinggal. Nak bisik. Kek tinggal. Adik suruh. Dua orang je. Dua orang je. Ah, lari. Dia lari macam hantu Pak Abang, Lima. Adik ajak bisik. Hah? Adik ajak bisik. Adik, awak nak kencing. Eh, apa ni? Nak kencing. Bisik kat adik dulu, adik nak dengar. Lagi. Boleh kata boleh. Adik, tak payahlah jerit. Cakap pelan-pelan. Lagi orang buang botol. Dia masuk dalam kereta balik. Dia masuk dalam kereta balik. Tu adik nangis. Kenapa adik nangis, dek? Dia kacau adik. Abang nak kencing. Wah, nak kencing nak pergi mana? Lagi aku tutup lampu. Okey, adik nama. Belakang. Wah, belakang. Adik nama siapa? Nama dia Asyik.